Tak boleh, guys, tak kita ada Dato' Nur Syamnur, Syafiq, Zul Arifin. Ya. Untuk mempromosikan filem Misteri di Laila. Wah, yang akan ditayangkan bila? Kita ditayangkan tak lama lagi lah. 21 Februari. Lusa. Okey, sebelum kita nak tanya soalan-soalan yang hebat kepada Syafiq dan juga Dato'. Selama ni tak hebat ke? Hebat. Tapi kita ada soalan pasal hot link lah. Dengan Mr. Zul Arifin kita. Okey, nak tanya apa peranan hot link dalam filem ni? Ini jawapan dia. Dah, company telco yang sentiasa push forward anything yang cool. So now kita share that creativity together untuk push forward apa yang sama kita punya mission dengan juga vision dalam apa yang kita buat dalam Misteri Laila ni. So kita push forward. Baik, push forward. Push forward adalah jawapannya. Yes sir. Okey, filem ni banyak misteri untuk dirungkai. Kenapa jadi macam tu? Ya, Asyik Abang Nabil je yang tanya. Bagilah kau tanya. Silakan. Ha? Kau nak menggatal di sini? Silakan. Bukan menggatal lah. Tanya. Kerja. Okey. Okey, filem ni banyak misteri kan? Tanya tadi. Kenapa jadi macam tu? Selalunya bila kita tengok filem-filem yang ada di luar sana, sekarang kita tengok and then kita enjoy, kita tiba. Kali ini kita nak uji audience betapa pekanya anda semua dalam untuk merungkaikan misteri The Laila, misteri filem ni. Dia hafal lah. Taklah. Jawapan saya sendiri lah. Soalan terakhir. Okey, selain ada lagi. Ada. Selain filem. Selain daripada filem, ada lagi tak benda lain yang terlibat? Kita boleh tengok semua, kita bagi clue sedikit demi sedikit dalam filem tu and kepada semua yang nak tengok boleh tengok trailer Hotlink yang selebihnya and click dalam Hotlink website dan yang saya bagi tahu tadi lah. Saya pun dah lupa lah. Alright. Okey, so sekarang ni baru kita boleh tembak. Jangan serius, Nur Syamnur dengan kejap. Tapi sebelum kita cakap pasal misteri macam kita tak wujud dah. Sabar Dato'. Ada. Tadi Dato' interview dengan saya tak pakai spray mata. Sini pakai spray mata lah. Okey, Syafiq. Kita tanya Dato' Rosham lah dulu. Alah, awak risau ke kalau tak tanya dia tak panggil awak berlakon? Tak, saya tak risau. Kita kena menghormati. Tanya. Okey. Dalam cerita Misteri di Laila ni kan, Dato' Rosham sebagai Inspektor Azman. Inspektor. Okay. Tangkap kau orang. Takut. Bahemang. Apa antara konflik yang berlaku pada watak Inspektor Azman dengan watak utama Jeffrey? Okey, saya ditugaskan untuk menyiasat satu kehilangan wanita, nama dia Delilah. Kehilangan tu akan terungkai dalam penyiasatan saya pada hari Khamis ni, 21 hari bulan. Jadi saya memerlukan satu Malaysia untuk membantu penyiasatan saya. Kerana kalau dia orang tak pergi ke pawagam pada hari Khamis ni, maknanya Delilah ni tidak akan dapat dijumpai. Rahsianya jawapan seserius please. Marketing. Power tu. Alright. So memang kalau nak tahu apa jawapan dia, Khamis ni kena turun. 21 Februari. Bukan Khamis je lah. Hari-hari selepas tu. Kau pun satu. Bermula Khamis ni. Okey, kita ada soalan untuk Syafiq. Patut Zul lah jadi macara. Zul, jadi balik lah Zul. Tapi nak tanya, kenapa untuk Misteri di Laila awak dah tukar genre? Selalu action komedi, tapi kali ini berbentuk genre misteri kan? Okey, actually sebenarnya filem pertama saya, Sam, itu actually thriller. Thriller betul. So, dan saya memang suka filem yang misteri dan suka filem yang challenge minda. Tapi saya tahu juga pasaran market Malaysia ni suka filem horror. So saya gabungkan ketiga-tiga. Misteri, thriller, horror. Tapi penonton tetap kena berfikir untuk Yes. That's good. At least jelah sesuatu lah tu kan. Ini kalau tidak cerita senang suap je. Apa pandangan Dato' pasal cerita-cerita yang mudah ni tu? Biasa memang menjadi kebiasaan orang di Malaysia tengok filem yang ABC. Tapi dalam era zaman hari ini kita tengok ramai orang yang banyak dalam kita tengok dalam social media dia orang nakkan sesuatu kelainan. Jadi saya rasa tepat pada masanya bila Misteri di Laila sampai dengan hasil tangan yang saya tahu semua orang tahu dekat luar sana Syafiq akan datang dengan kelainan-kelainannya dan saya rasa tepat bahawa Misteri di Laila harus menjadi pilihan para penonton. Wow.
Patut aku yang buat holding tu. Betul lah. Cabut jam. Cabut jam. Punyalah kagum. Punyalah kagum. Okey. Dan macam untuk Syafiq sini, untuk menghasilkan satu cerita yang misteri, thriller dan juga horror. Okey. So, apa dia yang Syafiq nak bubuh dekat dalam cerita tu untuk orang kata senang dapat dekat penonton-penonton dekat Malaysia ni? Macam Datuk cakap tadi, kita lebih suka yang cerita ABC. Kalau kita tengok dekat YouTube ada trailer filem misteri Delilah. Betul. Kita boleh tengok konsep cerita tu lah. Yes. Di mana kisah pasal seorang suami isteri, Zorifin, Jeffrey, watak dia Jeffrey dan Elizabeth Tan, Delilah, pergi ke Fraser Hill. Dia ni suami isteri. Pergi ke Fraser Hill. And then, tapi besok tu isteri dia hilang. Alamak. So, bila isteri dia hilang, dia tak suka suami dia kot. So, dia cari isteri dia dekat sekitar Fraser Hill, buat report polis, cari, semua tak jumpa. Okay. Tapi malam tu ada satu imam, imam pekan Fraser Hill tu, datang dan cakap, saya dah jumpa isteri awak. Alamak, imam buat hal lah, mam. Tetapi, wanita yang imam tu bawa bukan Elizabeth Tan, tetapi Saskia Dahuri. Wanita lain. Tapi dia mengaku isteri dia juga ke? Macam ni? Mana-manalah mam jadi. Tak, tak. Wanita tu mengaku wanita yang dia isteri Jeffrey. Okay. Tapi Jeffrey cakap bukan. So itulah permainan minda yang saya nak main. Dia, maksudnya siapa yang betul? Jeffrey yang betul ataupun Saskia Dahuri yang betul? Baiklah cerita macam ni. So nak tahu kan, itulah teka-teki permainan minda dalam filem misteri. Baik cerita ni. Cerita macam ni baik. Saya memang suka cerita-cerita yang mencabar minda tau. Ya ke? Awak tapi tengok wayang dengan saya ke? Tapi minda kau boleh terima. Sekarang kita nak tanya Zul lah ya. Tanya Zul. Okey, sebelum ni Zul selalu melakukan watak-watak yang macam cinta aksi. So, is this the first time Zul bawa karakter untuk macam, you know, thriller punya genre? Misteri. Kalau dalam filem, yes, first time. Mm-hmm. Untuk big scale and kita macam Syafiq cakap tadi, market dekat Malaysia ni bila berkenaan dengan thriller ni agak, bukan nak kata terpinggir, tapi orang kecil sikit lah dia punya tu. Jadi sekarang ni Syafiq pun dah sahut cabaran buat cerita ni. Dia macam kapten kapal yang kita orang semua follow, kita punya kapten, kita pun sama-sama sahut cabaran. Betul. Jadi it's not so much about the character, tapi yang lebihnya story, penerimaan audience story dengan cerita thriller ni. And then kita not just cakap, oh benda ni mainan minda, tapi kita nak orang tengok benda tu at the same time terhibur. And at the same time, kita tak nak lah orang keluar dalam, kali ni, filem ni saya rasa bila keluar daripada panggung, dia rasa tak puas hati tu ada lagi. Okay. Itu yang kita dapat feedback daripada bila premiere before this, itu which is positive lah. Kita tak nak habis kat situ je, kita nak more. Kita nak orang tengok dua kali. Betul. Baru boleh faham lah. Yes lah. Itu dia. Okay, so okay, Datuk. Sebagai Inspektor Azman dalam cerita Misteri Delilah ni, apa cabaran untuk melakukan watak ni? Cabaran yang pertama, sebab sebelum ni saya kerja dengan Syafiq dalam filem KL Special Force. Betul. Saya adegan drama action. Jadi cabaran yang yang sangat saya takut ialah apabila penerimaan penonton kerana watak seorang polis lagi. Jadi saya tanya dengan Syafiq, kenapa Syafiq bagi saya polis lagi, tapi dia kata watak ni berbeza. Jadi itu cabaran yang paling besar untuk membezakan lakonan saya dalam KL Special Force dan juga seorang polis dalam Misteri Delilah. Alhamdulillah, bila saya takut bila saya tengok masa malam gala itu hari, alhamdulillah kerana saya dapat membezakan watak tu. Wow. Terima kasih kepada Syafiq yang kontrol lakonan. Hebat. Okey Syafiq, mungkin orang kata awak ada ayat yang padu untuk diberikan kepada penonton-penonton yang sedang menonton sekarang ni untuk turun ke Pawagam Khamis ni untuk tengok Misteri Delilah sekarang. Okey, siapa yang minat filem misteri atau thriller ataupun horror boleh tonton filem ni. Dan siapa yang mungkin dah bosan dengan jalan cerita yang biasa mendata, anda patut tonton filem ni. Kerana apa? Kerana ada kejutan yang saya nak buat 21 hari bulan ni. Sisi reprise. Apa kejutan itu saya tidak boleh bagi tahu sekarang. 21 hari bulan Khamis ini baru saya boleh bagi tahu. Tapi kejutan, apa yang saya boleh bagi hint adalah tentang plot twistnya. Kerana plot twist dalam filem ini saya boleh katakan tidak pernah dibuat dalam sejarah filem Malaysia. Ini kali pertama di dunia pun. Memang kena pergi tengok tu. Di dunia belum ada. Apa yang Syafiq nak bagi kejutan yang Syafiq cakap tu, dalam dunia belum pernah ada filem buat. Dalam dunia saya tak tahu. Tak ada. Tapi lagi. Dia pun takut nak jual. Dekat Malaysia tak pernah buat lagi. Dan ni something yang special yang
Saya bekerja keras untuk buat benda ni dan saya harap Khamis ni ramai orang boleh datang tonton sama-sama dan walaupun saya tak bagi tahu pun orang akan sedar Khamis ni. Alright. Okay, terima kasih. Terima kasih banyak Syafiq. Thank you so much Datuk Zul Arifin. Terima kasih.